review roti bakar Syed. Memang mantap bro. Campus boleh buat Euro breakfast. Euro breakfast ada, Arab breakfast ada. Oh. Memang mantap lah. Well, you're gonna have a breakfast today, mate. What, you're speechless? Oh, come on, man! Right, fire still. Kita dah buka fly sheet. Chill, eh? No coverage, no nothing. Okay, today we go back. So apa masalahnya kemah sama ni? Apa masalahnya kemah sama ni? Okay. Alhamdulillah.
berapa masa tu? Ha? Masa? Ada citrus sikit? Ada rasa citrus. Buat bidang dalam kopi tak ada masalah bro. Jangan buat bidang dalam kamu. Dan ibadah lah. Bidang dalam ibadah? No, no, no. Bidang buat kopi mix with citrus leaf, lemon, no problem. Alhamdulillah. Okay, best bro. Tapi bila kita duduk dalam keadaan berasap macam ni, nak mangkap mata pun tak boleh. Nak cakap pun masuk asap. Aduh. Macam mana bro? Ui dah semangat je tak. Putih mata pun tak. Ana ada tengok. Orang ke tengok cakap tengok berasap ni. Okay. Itu duduk wal-wal je lah. Tapi kalau borak tu asap nak masuk. Putih mata pun tak. Let's go! Yeah, semangat. Pasal sekali.